Pengajaran kali ini berkaitan tajuk bulatan 3. Subtajuk adalah tangen kepada bulatan. Pengenalan untuk tajuk ini menerangkan bagaimana membuat pengiraan yang melibatkan sudut dan jarak berdasarkan sifat tangen kepada bulatan. Untuk membuat pengiraan yang melibatkan sudut dan jarak berdasarkan sifat tangen kepada bulatan, kita harus mengenal pasti segitiga bersudut tegak yang sisinya terdiri daripada pertama, tangen pada bulatan, yang kedua, jejari bulatan, dan yang ketiga, garis yang menyambungkan suatu titik pada tangen di luar bulatan dengan pusat bulatan. Contoh satu, dalam rajah di bawah, O adalah pusat bulatan, PM dan PN adalah tangen kepada bulatan dari P. Carikan soalan pertama sudut OPN, soalan B jejari bulatan, soalan C luas sisi 4 OMPN. Jadi untuk menjawab soalan A, apabila kita melihat garisan OP, ya, garisan OP membahagi dua sama sudut MPN. Oleh itu sudut OPN akan sama dengan sudut OPM. Sudut OPM sama dengan sudut OPM. Dan sudut OPM diberi sudut 30 darjah. Oleh itu, sudut OPN sama dengan 30 darjah. Untuk jawab soalan B pula, iaitu jejari bulatan. Mari kita lihat gambar rajah. Kita dapati bahawa OM jejari bulatan, ON jejari bulatan. Dan sudut OPN daripada soalan B merupakan 30 darjah. ON jejari, PN tangen kepada bulatan. Sudut di sini adalah 90 darjah. Jadi jejari bulatan sama dengan panjang ON. Boleh dicari menggunakan nisbah trigonometri tangen. ON bahagi 8 sama dengan tangen 30 darjah. Letak 1, ON darab 1, ON. 8 darab dengan tangen 30 darjah. ON sama dengan 8 darab tangen 30 darjah melahirkan 4.62 cm. Oleh itu, jejari bulatan adalah 4.62 cm. Daripada soalan B, di mana kita dapati bahawa jejari bulatan bersamaan dengan panjang ON. Dan panjang ON yang telah diperolehi adalah 4.62 cm. 4.62 cm. Langkah yang pertama, kita carikan luas segitiga ONP. Menggunakan formula 1/2 darab tapak darab tinggi. 1/2 darab tapak 8 cm, darab tinggi ON 4.62 cm. Melahirkan jawapan 18.48 cm berkuasa 2. Dan segitiga ONP dan segitiga OMP adalah dua segitiga yang kongruen. Oleh itu, luas segitiga O N P sama dengan luas segitiga O M P, iaitu luas segitiga O M P sama dengan 18.48 cm berkuasa 2. Untuk menjawab soalan C, luas sisi 4 O M P N adalah luas segitiga ONP tambah dengan luas segitiga OMP. Bermaksud 18.48 tambah 18.48 menghasilkan jawapan 36.96 cm berkuasa 2. Contoh 2, dalam rajah di bawah, O adalah pusat bulatan dan AB adalah tangen. Carikan soalan pertama sudut Y. Soalan kedua, panjang jejari bulatan. Mula-mula sekali kita jawab soalan A, iaitu menentukan sudut Y.
Cuba perhatikan gambar rajah di mana OA adalah jejari bulatan, AB adalah tangen kepada bulatan, bertemu pada sudut 90 darjah. Bermakna sudut di sini merupakan 90 darjah tolak dengan 55 darjah menghasilkan sudut 35 darjah. OA dan OC adalah jejari bulatan. Oleh itu, panjang OA sama dengan panjang OC. Dan segitiga yang kita lihat di sini merupakan segitiga sama sisi. Sudut di sini 55 darjah, sudut di sini pun 55 darjah. Dan OCB merupakan garis lurus. Jadi sudut di sini boleh diperolehi dengan cara 180 tolak dengan sudut 55. Jadi kita dapatlah sudut 125 darjah. Dan menggunakan segitiga ACB, kita dapati bahawa Y apabila tambah dengan 35 darjah, tambah dengan 125 darjah, menghasilkan jumlah sudut dalam sebuah segitiga, 180 darjah. Y bersamaan dengan 180, pindah 35 ke kanan, tolak 35, pindah 125 ke kanan, tolak 125, dan apabila dikira, menghasilkan sudut 20 darjah. Untuk menjawab soalan B pula, diketahui daripada soalan A iaitu sudut Y adalah 20 darjah. Melihat kepada gambar rajah, sudut Y yang ada di sini saya gantikan dengan 20 darjah. Dan soalan B menyoal, carikan panjang jejari bulatan. Apabila kita melihat kepada gambar rajah, jejari bulatan bersamaan dengan panjang OA. Jadi untuk cari panjang OA, kita gunakan nisbah trigonometri, iaitu tangen 20 darjah bersamaan OA dibahagi dengan AB, iaitu 7.2 cm. Letakkan di bawah tangen 20 darjah 1, kita gunakan kaedah darab silang, 1 darab OA, OA sama dengan 7.2 darab tangen 20 darjah. Apabila dikira dengan penuh hati-hati, melahirkan jawapan 2.62 cm. Oleh itu, panjang jejari bulatan adalah 2.62 cm.